Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kali ini cikgu nak tunjukkan latih diri 6.5 Bagaimana kamu nak membina persamaan garis lurus dari persa Daripada persamaan yang tidak linear Nak jadikan dia kepada linear okay? Jadi kalau kita ada kalau kita bina persamaan itu Y kepada X kuasa 2 Garisan itu tidak akan lurus Dia akan jadi bengkok Jadi macam mana kita nak buat? Di sini kita ada perlu adjust apa-apa? Tak. Tetapi kita bina persamaan itu kepada yang ini kita tak perlu bezakan apa buat apa-apa tapi nilai y adalah y yang besar, okey? iaitu mengikut formula y sama dengan m x tambah c. Jadi setiap satu kan jadi soalan ni memang dia suruh cari nilai y, capital y, capital x and c. Jadi dalam kes ini Nilai M diwakili oleh P Dan nilai X diwakili oleh X kuasa 2 Jadi, yang kamu kena lukis nanti adalah Di sini ialah X kuasa 2, bukan X Jadi, di sini ialah Y Jadi, jika kamu lukis X kuasa 2 melawan yang ini Kamu akan dapat garisan lurus Okey? Jadi, B Yang ini B tidaklah macam sama macam A kerana apa? Sebab kalau kau bina Y kepada X Dan kau punya ni lah X juga okay, Jadi tak boleh Dia mesti satu saja nilai X yang ada di situ Jadi apa kamu boleh buat? Kamu bahagi dengan X dahulu Jadi kamu bahagi dengan X di sini Bahagi dengan X di sini Bahagi dengan X di sini Supaya nilai inilah dalam nombor Itu adalah pintasan Y Itu nilai C Oh, jadi aku tak tulis nilai C di sini ya. Jadi nilai C adalah diwakili oleh negatif Q. Okay, eh? Jadi di sini kita pemudahkan bila kita kata Y per X sama dengan H tambah Oh, okay, bukan H tapi H X tambah 1. Jadi paksi Y Y adalah diwakili oleh Y per X Nilai M adalah nilai H X adalah X dan C adalah satu. Dan jika kamu lukis pada satu paksi, paksi Y ni adalah Y per X. Paksi X tetap X. Okay? Jadi garisan lurus dia tu macam tu kurang. Yang di mana di sini nilai C tu adalah satu. Okay? Dia akan dapat garis lurus. Bagaimana dengan C? C kita tak perlu uh, mengubah tetapi kita boleh tulis cara lain. Okay, maksud cikgu ialah Y sama dengan P darab dengan 1 per X kuasa 2 tambah Q. Jadi nilai Y diwakili oleh Y. Nilai keceronan diwakili oleh P. Nilai X diwakili oleh 1 per X kuasa 2. Dan nilai C adalah Q. Jadi pada paksi X kamu akan labelkan sebagai 1 per X kuasa 2. Dan pada paksi Y kamu label memang Y dan uh, bila kamu lukis garis itu lu akan terhasil garis lurus dengan kecunannya adalah p dan nilai c nya adalah q. Okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak tunjukkan soalan uh, daripada latih diri 6.5 iaitu soalan nombor 2. Jadual di bawah menunjukkan nilai-nilai X dan Y yang didapati daripada satu pemerhatian eksperimen. Pemboleh ubah punca kuasa 2X dan 1 per Y dihubungkan oleh 1 per Y sama dengan P kuasa punca kuasa X tambah Q dengan keadaan P dan Q ialah pemalar Dan kita dah diberikan Uh, table punca kuasa 2X kepada 1 per Y. Bagaimanapun, cikgu nak salin persamaan dulu. Itu kata 1 per Y sama dengan P darab punca kuasa 2X tambah Q. Jadi, uh, daripada paksi yang kita diberikan ni, kita akan label di sini punca kuasa 2X dan... Pada paksi yang biasanya kita labelkan sebagai Y Kita labelkan sebagai 1 per Y Yang di sini nilai kosong Jadi soalan A Plot graf 1 per Y melawan punca kuasa 2X Dengan menggunakan skala 1 cm kepada 0.5 unit okay, Jadi pada graf paper yang kamu ada ni kamu akan dapati satu sentimeter itu berada pada kotak yang sederhana. Okey, kotak kecil sekali itu. Lepas tu ada kotak yang sederhana. Ataupun lebih baik kamu ukur sebesar manakah satu sentimeter itu. Jadi, uh, dalam bahasa lain, dia adalah kotak kecil ataupun lima kotak kecil adalah satu sentimeter. Okey, lima kotak kecil, satu uh, sentimeter. Jadi, dia suruh lukis. Banyak sekali lagi, tengok skala dia bagi itu. 1 cm, kode 0.5. Jadi, adakah mesti kita tulis ini 0.5, 1. Jadi, kalau kita tengok serabut sangat, jadi kita tak perlu label semua. Tapi, kita masih mengikut arahan dia. Contohnya, cikgu label selepas 10 kotak. Tapi, cikgu label 1. Sebab ini 2 cm. Sebab 1 cm, 0.5. Okey, setiap satu. Okay. Jadi, dalam bahasa lain, 2 cm, 1 unit. Jadi, di sini cikgu labelkan sebagai 2 di sini cikgu labelkan sebagai 3. Uh, paksi 1 macam mana? Paksi 1 per Y. Okey, pada kedua-dua paksi lah. Jadi, jadi sini pun macam tu juga. 1, 2, 3. Okey, yang tengah ni 0.5, 1 per 5, 2 per 5. Okey, berapakah nilai maksimumnya Okey, jadi uh, yang cikgu label ni cukup kerana nilai maksimum bagi X ialah 1.8. Sampai sini je. Dan kemudian untuk 1 per Y dia cuma 2.75 jadi bawah 3. Jadi nilai-nilai uh, ni dah cukup untuk digunakan. Okey, jadi kita uh, kita plot koordinat pertama ialah 0.7, 0.5, 0.6, 0.7 dan 0.62. 0.5, 0.6. Okey, jadi uh, 6.2 tu bukan 6 sajalah. Ha uh, ini kamu buat kecil-kecil saja. Okey, 0.7 di sini, 0.6 di sini. Dan kemudian 1 dengan 1.2, 1 dan 1.2 Dan seterusnya, satu 1, dua dua Satu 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 dua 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 tu tak berapa Boleh plot juga Satu enam lima Ke atas Ini satu 1.6 lima Satu enam Yang atas ni satu tujuh Jadi letak di tengah-tengah Okay Seterusnya satu 1.5, empat lima satu pulang lima, satu empat, satu lima Jadi sini 1.45 di tengah-tengah ni Dan 2 Di situ Dan kemudian kita ada 1.58 1.5, 1.6 1.58 tu bukan 1.6 saja. Dan 2.38 2 Sekali lagi 1.58, 1.6 lah situ dan kemudian kita nak 2.38. 2.38 tu bukan 2.4 lah. Dan 1.8. 1.8 di sini je. Dan 2.75. 1.8. Sini 2.75 Oh, tu tu sini itu bila pun depa study. Oh bukan, bukan 20.00 sini lah 20.5 sebenarnya ni eh. Ya. Okey, 2 2.1 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 2.75 di okay. Jadi kalau kita tengok a uh, dia agak lurus koordinat-koordinat tersebut. Jadi kita mesti lukis ikut arahan dia itu lukis satu garis penyuaian terbaik okey jadi cikgu rasa warna hitam saja je yang boleh terima kat sini jadi kita pastikan bahawa bila kita letak pembaris itu dia lari sikit ni kau ada apa ni kita boleh check balik sini 1.45 ada 1.45 1.5 1.4 dan 2 okey right walaupun dia dapat okay. jadi kita cuba sambungkan dan pastikan bahawa kalau macam cikgu letak kunci ni cikgu dapati bahawa uh, tiga koordinat yang dilanggar dan sebelah sini ada tiga lagi right jadi kita kena pastikan dia akan stabil uh, jika dia tak kena pastikan ada sebelah kiri dan ada sebelah kanan jadi di sini cikgu nampak uh, kalau cikgu eh uh, sambungkan macam ni ada di atas dan ada yang berada di bawah garisan okey kita kena adjustkan supaya uh, bila sambung kalau tak kena langsung pun tidak mengapa Okay. agak hilang sikit cikgu punya pemoder. Okay. jadi cikgu akan terus sambungkan kepada paksi Y supaya akan menyenangkan kerja kita. Menyenangkan dari apa? Kita tak perlu kira lagi nilai uh, pintasan Y. Jadi di sini lah -1. Okey. Adakah ni kena ni, uh, ni tak apa uh, ni kena, yang ni tak apa kena. Okey dia duduk di atas, duduk atas, yang ni duduk di bawah. Duduk atas jadi ni pun tak berapa sempurna sangat Tapi kamu cuba sempurnakan supaya dia ada melanggar semungkin banyak mungkin Tetapi jika tak langgar ada satu di bawah satu di atas okay? Jadi sebab cikgu gunakan marker yang agak tebal Nampak macam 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 kena semualah Okey seterusnya hmm, Kita nak tahu nilai P dan nilai Q jadi apa kita perlu buat? Ini adalah persamaan yang diberikan. Jadi apa yang kita buat perlu buat untuk menyelesaikan masalah masalah ini ialah kita perlu membandingkan kecurunan yang kita dapat dari sini dengan kecurunan yang kita dapat dari sini. Ataupun membandingkan persamaan daripada garis lurus ni dengan persamaan yang di sini. Jadi apa kita buat? Pertama kita cari kecurunan. Kecurunan untuk garisan ini ialah Kita ambil dua koordinat Okey, jadi dua koordinat yang berada di atas garisan Betul-betul di atas garisan uh, Contohnya, cikgu suka koordinat yang di hujung sini uh, Dan di sini Okey, sini satu dan sini satu Okey Iaitu, apa koordinatnya? Satu dan satu poin dua Sini ialah satu dan satu poin dua yang di hujung sana adalah 1.8 dan 2.75. Jadi kita cari kecurunan menggunakan Y2 tolak Y1 iaitu 2.75 tolak 1.2 bahagi dengan 1.8 tolak 1 dan kita dapat uh, yang ini 2.75 tolak 1.2 2.75 tolak 1.2 Ialah 1.55 bahagi dengan 0.8 Jadi Bahagi 0.8 Kita dapat 1.8 0.9375 nilai C Uh, bukan negatif satu, tapi uh, dengan nilai C adalah cikgu kata negatif kosong perpuluhan sembilan. Jadi, kalau kita tulis persamaan, walaupun sebenarnya tak perlu tulis persamaan tu, kita tulis juga satu per Y. Okey, jangan tulis Y. Satu per Y. tengok pak C sini. Label apa? Sama dengan satu perpuluhan sembilan tiga tujuh lima dan punca kuasa 2x tambah ataupun tolak 0.9 iaitu mengikut peraturan y sama dengan mx tambah c y sama dengan mx tambah c jadi okey jadi kita tahu apa yang penting di sini lah kita perlu tahu kecerunan dan tu dan paksi pun perlu juga sebab kita perlu pastikan paksi ni sama paksi pada tangan kanan ke cikgu dengan ini sama kan? Ha, jadi bolehlah kita membandingkan nilai kecerunan. Okey, dengan syarat paksi Y dilabelkan yang sama, paksi X pun dilabelkan yang sama. Jadi nilai M iaitu di sini lah P. Okey, jadi sini ialah P. Nilai C adalah Q. Nilai M di sini 1.9 dan C ialah yang ini jadi, oleh itu kita kata P adalah sama dengan kecunan. Itu 1.9375 dan Q adalah negatif kosong perpuluhan sembilan. Sebab ini mewakili nilai C dan ini mewakili okay, Seterusnya, kita diperlukan mencari nilai Y apabila X satu perpuluhan dua satu. Di manakah nilai X satu perpuluhan dua satu? Okay, jadi ruang tak cukup ni. Jadi cikgu akan padamkan dulu. Okay, soalan kita dah ada. Kalau perlu lah. Tapi dalam kes ni tak perlu eh. Okay, Y apabila X 1.1. Ada tak X? Okay, jadi ini untuk B, B3 ya. Dia kata X sama dengan 1.21. Okay. Dalam soalan B spesifik disuruh gunakan graf kalau tak guna, maknanya kamu tak nak makan lah. Okey, buat persamaan tu memang boleh selesaikan. Tetapi, tak boleh dapat makan. Sebab, pada part C, tak ada X. Tapi, ada punca kuasa 2X. Jadi, disebabkan ada cuma punca kuasa 2X, jadi kita carilah punca kuasa 2 bagi 1.21. Iaitu, 1.1. Jadi, kita plot di sini. Kalau X ataupun punca kuasa 2X ialah 1.1, jadi, sini 1.1, kita naikkan ke atas sampai langgar pada graf dan kita cari nilai. Ha, jadi, nilai 1 per Y adalah sama dengan 1.1, 1.2, 1.3. Okey, Tetapi dia bukan nak tanya nilai 1 per Y, dia tanya nilai Y. Jadi, untuk tahu yang itu, kita cross multiply 1 sama dengan 1.3 Y. Jadi, nilai Y ialah 1 bahagi 1 perpuluhan 3. Iaitu berapa nilainya? 1 bahagi 1 perpuluhan 3. Iaitu 0 perpuluhan 7, 6, 9, Iaitu 0 perpuluhan 7, 7. So, 0 kalau kita mudahkan kepada dua tempat perpuluhan. Assalamualaikum warahmatullahi